Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, syukur kepada Allah Subhanahu taala pada malam ni kakak saya iaitu Cik Nurul Akmal bin Cik Muhammad akan nak kata akan menjadi isteri lah. Aku bergelar sebagai isteri. So saya adik kepada Cik Nurul Akmal iaitu Cik Ahmad Fauzan mengucapkan selamat pengantin baru kepada kakak saya. Semoga berbahagia dan bahagia ke sehingga ke anak cucu. Okey, terima kasih. Wahai Muhammad Nazmi, Muhammad Syauqi bin Nazmi, hamba mengawinkan dikau dan hamba menikahkan dikau akan anak perempuan hamba Cik Nurul Akmal binti hamba dengan mas kahwinnya sebanyak RM200 tunai. Hamba terima akan nikahnya dengan mas kahwin seperti tersebut itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.